Assalamualaikum dan salam sejahtera Sesi kebubuan ini bersama Puan Haslina binti Osman Yang merupakan guru kanan bahasa sekolah menengah Jalan Damai Berkaitan dengan kepelbagaian budaya Implikasi terhadap pendidikan dan peranan guru di sekolah Nama saya Puan Haslina binti Osman Jalan-jalanan guru kanan bahasa di SMK Jalan Damai lebih kurang 16 tahun jadi uh, pada mulanya saya asalnya di Sekolah Jalan Damai ini sebagai guru biasa. Hmm. Uh, kemudian saya dilantik pada 2017 uh, sebagai guru Kanan Bahasa dan uh, pengalaman saya mengajar uh, selama 22 tahun. Ini okay, 22 tahun sebagai seorang guru. Sosiologi dalam pendidikan merangkumi kajian tentang bagaimana faktor sosial mempengaruhi sistem pendidikan dan perkembangan pelajar. Terdapat beberapa faktor sosiologi utama yang mempengaruhi pendidikan antaranya ialah yang pertama ialah status sosial ekonomi. Status ekonomi keluarga memainkan peranan penting dalam kejayaan akademik pelajar pelajar daripada keluarga berpendapatan tinggi mempunyai akses kepada sumber pembelajaran yang lebih baik seperti tuition, buku rujukan dan teknologi. Sebaliknya, pelajar daripada latar belakang miskin mungkin menghadapi kesukaran mendapatkan pendidikan berkualiti akibat kekangan kewangan dan kurangnya sokongan akademik di rumah. Yang kedua ialah peranan guru dan sekolah. Sikap dan kualiti pengajaran guru memainkan peranan penting dalam menentukan keberkesanan pembelajaran pelajar. Guru yang berdedikasi dan menggunakan kaedah pengajaran yang menarik mampu meningkatkan motivasi pelajar untuk belajar. Selain itu, infrastruktur sekolah yang baik, persekitaran yang selamat serta sistem pendidikan yang adil dan inklusif turut mempengaruhi prestasi pelajar. Yang ketiga ialah dasar pendidikan dan sistem sekolah. Polisi kerajaan dalam pendidikan seperti kokurikulum, kurikulum peperiksaan dan biasiswa mempengaruhi peluang pelajar untuk berjaya. Sistem pendidikan yang terlalu berorientasikan peperiksaan boleh menyebabkan uh, tekanan yang tinggi kepada pelajar dan mengabaikan aspek pembelajaran yang, yang kreatif dan kualiti. Pendidikan percuma dan bantuan kewangan daripada golongan kurang upaya ataupun aa, kurang berkemampuan dapat membantu mengurangkan jurang sosial dalam pendidikan kepelbagaian budaya yang berlaku dalam pendidikan dipengaruhi oleh beberapa faktor seperti bahasa, bangsa, struktur sosial, kepercayaan dan agama serta adat, resam dan juga budaya. Kita akan lihat beberapa aspek yang menyumbang kepada kepelbagaian budaya yang berlaku di SMP Soalan yang dikemukakan kepada Puan Haslina adalah bagaimana penggunaan bahasa Melayu dalam kalangan murid di sekolah memandangkan terdapatnya pencampuran antara tiga kaum utama berdasarkan hasil dapatan yang diperoleh bahasa Melayu digunakan dalam sesi pembelajaran tetapi kurang digunakan dalam komunikasi harian terutama sekali antara murid dan juga murid kerana mereka lebih gemar untuk menggunakan bahasa ibunda atau bahasa Inggeris dalam komunikasi sesama mereka. Walau bagaimanapun, melalui pendekatan seperti pembelajaran kontekstual dan juga aktiviti kokurikulum, pihak sekolah cuba untuk meningkatkan penggunaan bahasa Melayu di sekolah. Selain itu, terdapat juga usaha yang dilakukan oleh pihak sekolah bagi memastikan jurang yang mungkin berlaku antara murid aa, yang berbilang kaum dapat diatasi dengan jayanya dengan adanya kerjasama antara unit bimbingan dan kaunseling dalam menghasilkan program seperti Anak Emas. Berikut merupakan perbualan yang diperoleh daripada puan Haslina. Berdasarkan usaha-usaha yang telah dilakukan oleh pihak sekolah, saya akan bagi satu contoh iaitu unit bimbingan kaunseling sekolah sering mengadakan program-program atau aktiviti bagi merapatkan hubungan murid antara kaum. Sebagai contoh, program anak emas di mana murid-murid yang berlatar belakangkan sederhana atau keluarga yang berpendapatan rendah sentiasa diberikan bantuan dari segi kewangan dan juga sesi nasihat untuk meningkatkan semangat mereka untuk terus belajar tanpa mengira kaum. Okey, bagaimana kepelbagaian budaya dalam kalangan murid mempengaruhi proses pengajaran dan pembelajaran di sekolah ini? Kepelbagaian budaya memberi kesan yang ketara terhadap kaedah pengajaran. Sebagai contoh, guru-guru perlu menyesuaikan bahan pembelajaran agar lebih relevan dengan latar belakang murid. Kadangkala -kadang terdapat perbezaan pemahaman terhadap sesuatu konsep akibat latar budaya yang berbeza. Oleh itu, pendekatan pengajaran yang lebih inklusif dan fleksibel diperlukan. Okey, dalam kelas, penerapan apa yang dilakukan bagi memastikan kepelbagaian budaya tidak memberi kesan kepada kemenjadian murid? Uh, bagi saya KPM telah a uh, menerapkan PAK 21 atau pembelajaran abad ke-21 dalam aktiviti uh, PDPC pembelajaran abad ke-21 ini perlu ditekankan dalam mewujudkan perpaduan antara pelbagai kaum. Jadi, dia akan menekankan aspek pengetahuan, kemahiran berfikir, kemahiran memimpin, etika dan kerohanian serta identiti nasional. Pengurusan generasi perlu diuruskan dengan baik supaya komunikasi guru dan murid berkesan. Okay. Salah satu peranan guru di sekolah adalah sebagai ejen sosialisasi kerana guru merupakan model yang terdekat dengan murid-murid. Sokongan guru, guru terhadap aktiviti yang melibatkan integrasi budaya di sekolah menunjukkan guru mempunyai peribadi yang positif dalam membentuk proses sosialisasi murid. Menurut Rosli bin Kaya dan Muhammad Hanafiah bin Kamis guru adalah sebagai medium sosialisasi akan berfungsi yang mana kewujudan sekolah sebagai medium sosialisasi antara lain adalah untuk mengenali dan mengembangkan karakter karakteristik diri iaitu bakat minat dan kemampuan murid di sekolah Hasil dapatan daripada temu bual yang dijalankan menunjukkan guru di SMK Jalan Damai menjalankan aktiviti pengajaran interaktif seperti simulasi, lakonan serta menganjurkan program yang melibatkan integrasi budaya yang berlainan kaum. Hal ini menunjukkan bahawa guru di SMK Jalan Damai berperanan sebagai model yang menyokong kepelbagaian sosialisasi di sekolah. Kepelbagaian budaya di sekolah turut memberi implikasi terhadap bidang pendidikan. Dalam dapatan kajian ini, implikasi yang diterima adalah dalam bentuk positif iaitu kepelbagaian di SMK Jalan Damai telah meningkatkan integrasi sosial dalam kalangan murid. Di SMK Jalan Damai, murid-murid diterapkan dengan rasa hormat akan kepelbagaian dan cara hidup setiap budaya. Oleh yang demikian, rasa hormat yang diterapkan mampu meningkatkan integrasi sosial murid terutamanya dalam menjalankan kerjasama antara satu sama lain seterusnya meningkatkan mutu pendidikan negara. Berikut merupakan pandangan Puan Haslina berkaitan dengan implikasi terhadap kepelbagaian budaya di sekolah. Daripada pandangan saya, budaya ni kalau kita faham melibatkan ilmu pengetahuan kepercayaan, kesenian, moral, undang-undang, adat dan sebagainya. Jadi kalau kita lihat di sini semua proses-proses ini memang terlibat dalam sistem pendidikan di sekolah. Ilmu pengetahuan yang kita pelajari dan tingkah laku yang baik sentiasa diterapkan uh, di sekolah. Seperti uh, di sekolah uh, sekolah ini budaya hormat yang diterapkan yang dijalankan di sekolah ini sentiasa diterapkan kepada murid-murid tidak mengira bangsa. Semua murid kaum Melayu, Cina dan India akan mengikuti budaya hormat ini.